Siakan. Terima kasih kepada Tan Sri atas peluang yang diberikan kepada saya Sebab saya akan mempenguruskan mesyuarat jawatan kuasa pilihan khas pukul 3 petang selepas saya berbahas Terima kasih okay. Tan Sri Gopeng pun anggota JK saya tapi tak apalah awak tunggu sekejap Pertamanya saya nak ucapkan syabas dan takniah kepada kerajaan khususnya KDN atas kejayaan ya membentangkan ayu ini ini satu hari yang sangat bersejarah dan saya berpeluang untuk membahaskan akta perlembagaan pindaan 2024 nampak sangat keperluan untuk pindaan ini selaras dengan keperluan semasa dan Pindahan ini sebenarnya telah mendapat perkenan daripada perkenan daripada majlis raja-raja. Jadi sudah tentunya saya berbahas dan selepas ini besok akan undi untuk menyokong. Saya harap rakan-rakan semua daripada kedua-dua pihak akan terus serta menyokong pindahan ini. Perkara pertama yang saya nak sebut nak tanya kepada kementerian adalah dengan adanya pindahan ini bagaimana dengan kes-kes permohonan kewarganegaraan yang telah dihantar sebelum pindahan ini dibuat? Apakah statusnya? Saya memang menyambut baik komitmen daripada Yang Berhormat Menteri KDN pada awal tahun lepas tahun lepas apabila beliau mula-mula menjadi menteri KDN yang mengatakan bahawa beliau memberikan komitmen untuk mempertimbangkan permohonan sekurang-kurangnya 10000 permohonan kewarganegaraan setiap tahun nampak sangat beliau telah menunjukkan prestasi yang baik pertimbangan tak semestinya lulus ada yang lulus ada yang tidak lulus bergantung kepada ke, uh, kes setiap kes yang dikemukakan ...tapi paling kurang Menteri telah lakukan yang terbaik. Ada empat perkara yang saya nak sebut secara ringkas. Yang pertama, saya menyokong penuh pindaan terhadap jadual kedua Perlembagaan Persekutuan... ...iaitu daripada asalnya hanya perkataan bapa kepada ibu atau bapa. Pindaan ini memang sudah di, uh, disebutkan ataupun diminta oleh pelbagai pihak... ...sejak beberapa tahun yang lalu sehingga hari ini Kerajaan Madani... Malaysia Madani yang berjaya melakukannya Syabas Tantania Dan ia juga selaras Pindah ini sebenarnya selaras dengan Hak kesamarataan Yang dinyatakan di bawah artikel 8 itu sendiri Yang memberikan hak yang sama rata kepada Lelaki dan wanita Dan saya percaya Dengan adanya pindahan ini Ia akan menyelesaikan masalah Untuk anak-anak yang dilahirkan oleh Warga negara Malaysia di luar negara Dengan adanya pindahan ini Anak-anak ini akan menjadi warga negara Malaysia. Satu perkara yang saya nak sebut Perkaraan dengan perkara 15.1 yang ada pindaan memasukkan subsection C yang baru. Saya sebut yang saya dengar perbahasan daripada Yang Berhormat Besut tadi. Ya, kita anak Malaysia, kita rakyat Malaysia. Kita tidak akan berkompromi tentang status bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Ayat yang digunakan di sini, pengetahuan yang meng cukupi dalam bahasa Melayu. Saya mohon pihak kerajaan supaya memberikan satu penjelasan setakat mana tahap dia. Sudah tentu dia bukan tahap bagi saya untuk kemasukan ke IPTA, kena dapat kredit dalam bahasa Melayu dan sebagainya. Dia tahapnya mungkin dalam berkomunikasi secara umum dalam masyarakat. Jadi saya mohon satu satu penjelasan yang jelas berkenaan dengan perkara ini supaya tidak ada pihak yang akan jadi mangsa. Kita tak nak ada nanti besok ada pegawai di tempat yang berbeza, gunakan standard yang berbeza. Kita perlu ada satu guideline, garis panduan, tahap penguasaan ataupun pengetahuan tentang bahasa kebangsaan kita, tahap macam mana yang diperlukan. Ya, saya mohon penjelasan daripada kerajaan. Seterusnya untuk artikel 15A. Ya, ada keperluan untuk kita buat pindaan daripada umur 21 tahun kepada 18 tahun sebab undi 18 itu satu. Yang kedua di bawah Akta Umur Dewasa 1971 memang umur dewasa 18. Jadi memang tepat pada masanya pindaan ini. Cuma saya nak tanya. dengan adanya pindaan ini selepas ianya berkuat kuasa, bagaimana dengan mereka yang dalam kategori selepas umur 18 tahun? Apakah? Saya tahu menteri mungkin akan sebut mereka boleh memohon di bawah artikel 19 satu perlembagaan persekutuan untuk mohon kewarganegaraan. Jadi, apakah artikel 191 tu sama cara dia, sama prosedur dia, dia dan tidak menyulitkan jika dibandingkan dengan artikel 15 a uh, uh, kapital A tersebut. Sebab kita tak mau menyulitkan sesiapa yang layak untuk memohon kewarganegaraan. Perkara terakhir Tan Sri Yang di adalah berkenaan dengan artikel 26 pelucutan kewarganegaraan untuk wanita yang uh, ataupun warga asing selepas perkahwinan mereka dibubarkan. Saya nampak ada pindaan dua tahun tersebut, dua tahun tersebut walaupun kekal tetapi dia bermula daripada tarik pemolehan kewarganegaraan melalui pendaftaran asalnya daripada perkahwinan iaitu selepas perkahwinan dibubarkan. Saya nak tanya, apakah ada pengecualian terhadap peraturan ni Saya berikan satu satu keadaan yang boleh berlaku di mana wanita tersebut katakan selepas beliau ber, uh, membubarkan perkahwinan dengan pasangan dan dia tak jadi warga negara. Lepas tu macam mana kalau dengan anak dia? Kalau dia dapat hak penjagaan anak dia. Dia terpaksa berpisah dengan anak. Kalau dia tak ada anak tu soal tak apalah. Kita lucukan hak kewarganegaraan dia balik ke negara asal dia, itu selesai masalah tapi macam mana kalau dia ada anak bawah umur yang mem masih memerlukan belayan kasih ah, kasih sayang daripada ibu kandung. Jadi ada tak pertimbangan khas untuk perkara sebegini dari segi peri kemanusiaan? Sebab kita tak mahu nanti negara lain, negara asing tuduh negara kita dari segi peri kemanusiaan nak memisahkan ibu kandung dengan anak kecil bawah umur kedua negara yang berbeza. Jadi saya mohon penjelasan dan pertimbangan daripada pihak kerajaan. Jadi dengan perbahasan ringkas tersebut, sekali lagi saya menyatakan sokongan saya terhadap pindahan ini sebab pindahan ini uh, satunya telah mendapat perkenan daripada Majlis Raja-Raja yang keduanya persesuaian dengan keperluan semasa negara kita. Terima kasih Tan Sri Yang dipertua. Saya Baik. pergi penguruskan mesyuarat. Terima kasih. Good luck dengan lembut jadul.